Okey, sekarang kita nak check microwave ni. Dia berfungsi cuma tak panas kan. So kita akan buka dia punya cover dulu. Kita akan check dia punya fuse. Dah putus, fuse dah problem. Kemungkinan dia punya, kita akan buka dia punya kapasitor sekali lah. So kalau untuk pula buka kapasitor, dia ada screw kat bawah dia punya. Okay. So ni dia punya kapasitor. So ni lama punya, kita ada yang baru. Untuk fuse kita kena tukar satu set. Ni satu set terus, tak boleh buka punya. So di kapasitor yang baru punya 1 nanofarad. Yang sebelum ni 0.91 nanofarad. So boleh pakai lagi lah.
Kita akan tukar yang fuse setnya tadi. Okey, siap. Jadi pasang dia punya cover terus. Kemudian kita check tengok. Oh. Kita akan test.
emas. Jaya.